Lebih 200 orang dilaporkan maut berikutan hujan lebat dan banjir di Pakistan sejak permulaan musim monsun Julai lalu. Menurut pihak berkuasa, separuh daripada jumlah kematian membabitkan kanak-kanak. Sebilangan besar korban direkodkan di wilayah tengah Punjab diikuti oleh wilayah barat laut Khyber Pakhtunkhwa. Susulan hujan yang berterusan, pihak berkuasa berada dalam keadaan amat berjaga-jaga untuk mengurangkan paras air dari bandar raya selatan Karachi yang mempunyai populasi lebih 20 juta orang di tengah-tengah ramalan hujan lebat dalam tempoh 24 jam akan datang. Agensi Kaji Cuaca Negara itu meramalkan hujan lebat dijangka berterusan di seluruh negara sehingga 25 Ogos ini.